Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Media sosial, hati-hati. Jadi stoplah orang yang meluahkan perasaan di handphone. Di akhir zaman, zaman musibah, zaman kesempitan hidup macam ni, Allah uji kita. Kalau kesusahan, sabar dan tutup. Jangan zahirkan pada orang. Cerita pada orang yang boleh tolong kita saja. Luahkan pada orang yang boleh selesaikan, beri cadangan dan juga nasihat pada kita. Adab dalam Islam ni dah dilupakan dengan adanya media sosial. Habis sunnah Nabi Muhammad mati. Sunnah Nabi Muhammad tu tak buka aib orang. Sunnah Nabi Muhammad tidak tegur orang depan orang. Sunnah Nabi Muhammad mati. Kata Al-Habib akan ada ni, akhir zaman ni, sunnah Muhammad Rasulullah SAW telah mati, kata dia. Siapa yang matikan umat Nabi Muhammad sendiri? Contoh sini, handphone. Banyak matikan sunnah Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW, Nabi tengah Muhammad. Nabi tengah sembahyang, datang seorang sahabat Nabi SAW makan daging unta, bau kuat daging unta ni. Kita pun pernah makan, ada pengalaman makan daging unta, dia bau kuat sikit. Makan daging unta, sembahyang dengan Nabi SAW. Dia masuk di belakang saf dengan sahabat. Tiba-tiba satu masjid, di saf-saf tu bau daging unta. Daging unta ni kita bau, pegang bau, kita cakap pun bau. Habis sembahyang, Nabi tak tanya, siapa makan daging unta ni? Berdiri sekejap, aku nak tengok. Aku nak luahkan perasaan aku pada kamu. Semua orang tahu. Salah macam handphone. Nabi bangkit habis sembahyang, Nabi kata apa? Siapa yang makan sekian-sekian macam ni, jangan datang masjid kami. Bersihkan mulut dulu. Orang tu pun, Nabi tak tunjuk aku, balik bersihkan mulut. Nabi tak tahu siapa. Nabi SAW, Nabi jaga aib, maksudnya Nabi tak tegur orang depan-depan. Itu bukan aib tu, jangan tegur orang depan. Saya pun pelik lah ni, trend yang sangat buruk lah ni. Trend syaitan ni. Trend apa? Tak puas hati seorang, mesti letak handphone di depan. Pakat masuk ribu-ribu, share pun ribu kadang-kadang. Kenapa? Dia ni nak luah perasaan pada orang ni, pada orang ni, pada orang ni, pada orang ni. Apa ni? Ni sunnah siapa kita ikut? Ni akhlak siapa kita ikut? Syaitan ke Nabi Muhammad SAW? Syaitan nak bagi kita ni semua berdosa, nak masukkan neraka ramai. Kalau kita buat benda ni, pakat orang, pakat dosa ramai, itulah syaitan. Itu manhaj syaitan, cara syaitan. Cara Nabi Muhammad menutup benda-benda susah, benda sulit tutup, benda musibah tutup, benda masalah selesaikan baik-baik. Benda nikmat, benda gembira baru zahirkan. Itu akhlak yang diajar oleh Islam. Nabi Muhammad SAW satu hari tengah semayang, tengah bagi syarahan, datang seorang sahabat duduk dengan Nabi SAW dengan para sahabat. Tiba-tiba waktu itu masuk waktu semayang, azan. Waktu nak bangkit semayang, dalam majlis Nabi SAW ada seorang kentut bunyi kuat. Kentut, dia buang angin kuat. Sehingga sahabat duduk cari, siapa ni? Apa kentut ni? Kita cari, macam kita sama saja. Okay, Allah senang. Mungkin nak melawak, mungkin itu dan ini. Sebab Nabi Muhammad di depan dia, Muhammad dekat dengan dia, tapi dia kentut kuat bunyi dalam majlis Nabi. Nabi dengar, sampai Nabi SAW dengar. Dan ada sahabat yang mengatakan, sagi kita akan tahu siapa yang buat macam ni, kerana niat semayang, sagi mesti dia bangun ambil wuduk tadi. Sampai keluar itu dia tu kentut lah. Pakat tengok, tunggu. Kita tengok Nabi kata apa? Bangkitlah semua, pergi ambil wuduk. Nabi wajibkan semua ambil wuduk kata tu. Sunat hukum dia kita tajdidul wuduk, perbaharui wuduk, sunat hukum dia. Tapi bila Nabi suruh, dia wajib betul tu, mesti ambil wuduk semua. Dan orang ni dia tarik nafas, lega Nabi SAW, selamatkan aib aku. Tidak, orang akan kata, Allah dia ni tu keluar hamba. Apa ni main masjid dia buat benda macam ni? Apa ni? Allah SWT tak guna betul orang akan kata. Nabi macam tu. Nabi SAW, orang ni macam tak handphone. Tidak ada adab, tidak ada akhlak sunnah Nabi SAW ditinggalkan. Mati sunnah Nabi Muhammad. Tutup aib orang, tutup. Macam tu. Kamu salah dengan dia, call dia. Bukan buat live FB 1000 orang tengok. Call dia. Saya tak suka kamu buat macam ni. Ini sudah. Allah SWT. Dan inilah problem yang berlaku bila dua pihak bergaduh, mereka akan libatkan orang ramai. Ini fitnah akhir zaman. Kita kalau bergaduh dengan orang, jangan libatkan siapa saja. Personal. Apa masalahnya? Luahkan, pakat luah. Ada luah di status. Aku dah lama geram kat orang ni. Orang pakat masuk orang dalam WhatsApp dia, orang kata apa? Weh, hang tak puas hati ke siapa? Atau orang bercari, weh, hang tak puas hati ke siapa? Hang tak puas hati ke siapa? Akhir dia cerita. Dia bergaduh dengan orang, tapi dia kait orang untuk berdosa sama-sama. Dosa jemaah dia panggil. Bukan solat jemaah, dosa berjemaah. Orang zikir berjemaah, semayang berjemaah, dia buat dosa berjemaah. Ini akhir zaman. Akhirnya musibah tak berhenti turun. Kita tahu buat susah sangat zaman ni, dosa kita semua. Satu Allah kata akan timpakan walanudhiqannahu minal adzabil adna dunal adzabil akbari la'allahum yarji'un. Kami timpakan azab di dunia ni, kata Allah, sebelum akhirat azab lebih besar. Untuk apa? Supaya mereka dapat kembali, supaya mudah-mudahan mereka kembali pada aku, kata Allah. Kembali kepada Allah, dosa.
Dosa banyak. Jadi ini problem yang berlaku di akhir zaman. Jadi yang terakhir, untuk ada adab kita menggunakan media sosial ini, Allahumma salli Muhammad, hendaklah selalu kita mohon ampun istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas terlajak kita dalam menggunakan media sosial. Dan jangan lupa, bagi orang yang muda-muda ini, sentiasalah semangat kuat untuk mujahadah untuk tinggalkan benda yang sia-sia dalam handphone, khususnya benda yang maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adab kita dengan Allah. Orang muda kena habiskan waktu dia dengan ibadat pada Allah, dengan menuntut ilmu. Itu yang terbaik. Bukan main game tak habis-habis waktu sampai buang masa dan sebagainya, dan meninggalkan kewajipan. Kita jangan menjadi orang-orang yang menjadi bahagian menjadi orang yang terlibat menolong tentera-tentera Dajjal dan syaitan. Jangan direkrut oleh mereka. Tentera Dajjal dan syaitan tiap-tiap hari cuba kita ini terlibat dalam dosa, maksiat, fitnah, terlibat dalam benda yang melalaikan kita sehingga tinggal kewajipan. Jangan terlibat. Mana-mana anak-anak muda orang Islam pada hari ini yang main game sampai tinggal kewajipan, dia kena sedang diri dia tu sedang dipergunakan oleh syaitan dan Dajjal, dipergunakan oleh tentera syaitan dan Dajjal. Sedangkan dia sendiri tak mau ikut Dajjal, sedangkan dia sendiri tak mau ikut syaitan, tapi dia dipergunakan. Takkan hina kita sampai dipergunakan oleh Dajjal syaitan. Kita ni khalifah yang Allah beri kepada kita kemuliaan, makrifat pada Allah. Kita ni dapat makrifat paling sempurna oleh manusia. Allah ciptakan ruh kita semulia-mulia. Ciptaan kita ni manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi kita sembah dan juga jadi hamba kepada tentera Dajjal dan syaitan. Hati-hati. Hati-hati ya. Allahumma salli. Jadi anak muda, habiskanlah waktu dengan ibadat pada Allah dan sebagainya. Tapi kalau terjatuh dalam perkara maksiat, dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hendaklah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beristighfar, mohon ampun kepada Allah. Dan jangan putus asa untuk perbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita terjatuh dalam kesalahan, dosa dan sebagainya, tapi teruskanlah taubat sehingga perasaan nak buat maksiat, dosa itu khususnya berkaitan dengan media sosial dah hilang dalam perasaan kita, hati kita. Yang pernah putus asa untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan mujahadahlah terus untuk meninggalkan benda sosial dalam handphone. Sifat orang beriman adalah meninggalkan benda sosial. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhi 'anil lagwi mu'ridun. Sungguh beruntung, berjayalah orang beriman. Siapa mereka, ciri mereka? Orang beriman itu, yang berjaya itu adalah mereka yang dalam solat mereka khusyuk. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Allah SWT. Dan juga mereka yang terhadap perkara-perkara yang sia-sia. Kan sia-sia, tak ada manfaat untuk dunia dan akhirat, mereka berpaling, tinggalkan. Ini sifat orang mukmin yang sebenar. Mujahadah, tinggalkan, kurangkan main game, kurangkan itu. Kalau boleh tinggalkan terus. Jadi gunakan handphone seperti niat-niat disebutkan tadi. Sebab handphone ini penyebab kita naik martabat awliya Allah, jadi orang soleh. Kenapa bila kita mudah di wali Allah di zaman ni, tak macam zaman dulu. Zaman dulu mujahadahnya kuat. Mana mujahadah sikit-sikit pun di wali Allah Subhanahu Wa Taala. Cara macam mana? Kita guna handphone kita sebab satu ilmu. Allahumma salli. Kalau 1000 orang amal, 1000 pahala kita dapat. 1000 tu digandakan 10. Cepat naik maqam di sisi Allah. Orang tengah terlibat dalam fitnah, orang buat dosa, kita peringat orang, jangan buat ini, jangan buat ini, hati-hati, jaga adab kita umat Nabi SAW. Orang tersedang, Allah, astagfirullah. 1000 orang taubat, 1000 pahala kita dapat. Kita kembalikan orang pada Allah. Senang jadi wali Allah Subhanahu Wa Taala. Wali-wali dulu nak tolong agama Nabi, nak dakwah agama Nabi SAW, kena pergi ke kampung ni, berbulan-bulan berjalan untuk sampaikan agama, sampaikan ilmu, bawa orang pada Allah, peringat orang pada Allah. Kita tak perlu berjalan berbulan, masuk dalam handphone. Takkan sebenarnya ni pun kita tak mampu buat. Biar kita punya share, kita punya Facebook kita, Instagram kita, ataupun yang ada TikTok dan sebagainya, semua kebaikan agama. Kecuali media-media sosial yang kita rasa tak boleh aku guna, tak aku jatuh dalam maksiat, tinggalkan sajalah. Bagaimana kita boleh ada ruang dakwah, kebaikan, guna semuanya. Guna, sebar, sungguh-sungguh tersebarkan. Tiap-tiap hari. Kenapa? Itu jalan untuk kita mencapai kewalian pada Allah SWT. Kerana wali ini, kebanyakan orang yang mata wali sebab dia peringat orang tentang Allah. Allah sayang pada dia. Semua para nabi, para rasul dakwah ke jalan Allah. Tu mereka dapat maqam yang tinggi sisi Allah. Para sahabat semua naik maqam tinggi sisi Allah kerana dakwah mereka kepada manusia, buat baik sama manusia. Kan Nabi dah sebut khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik manusia adalah yang paling banyak punya manfaat pada manusia yang lain. Manfaatnya adalah kita dakwah pada orang. Kita akan jadi orang yang dekat dengan Allah, dekat dengan Rasul. Kita ajak orang selawat pada Nabi Muhammad contohnya. Kalau 1000 orang share, 1000 orang dengar kuliah kita ataupun tulisan kita, 1000 orang selawat, semua yang selawat, pahala selawat dapat pada kita. Dan kita akan dibanggakan oleh Nabi Muhammad. Kita akan dipandang oleh Nabi Muhammad, dicintai oleh Nabi Muhammad. Kenapa? Kita sebab orang selawat pada Nabi Muhammad.
Kita penyebab orang akan dapat syafaat Nabi Muhammad. Nanti di akhirat Nabi akan ridha pada kita. Kenapa? Kita penyebab orang ramai dapat syafaat dekat dengan Nabi SAW nanti. Dengan banyakkan selawat. Guna peluang ni. Ni adab-adab kita ketika mana kita menggunakan media sosial. Semoga Allah SWT jadikan media sosial ini tak menjadi penyesalan nanti di akhirat. Semoga media sosial yang kita gunakan, handphone, gadget dan sebagainya menjadi asbab kita semua mendapat ridha Allah, pandangan Rasulullah SAW. Semoga Allah selamatkan kita daripada berpihak pada golongan yang tidak benar, golongan yang batil ataupun golongan yang kita ragui kebenaran mereka. Semoga Allah SWT satukan hati umat Islam. Semoga Allah jadikan media sosial ini keselamatan pada semua umat Islam, khususnya anak-anak muda. Semoga Allah SWT jadikan anak-anak muda, sama ada mereka itu daripada kalangan muslimat atau muslimin, semoga Allah jadikan mereka itu menggunakan media sosial untuk menolong agama Allah, untuk menolong Rasulullah, berdakwah ke jalan Allah SWT. Dan semoga Allah jadikan pemuda-pemuda Islam di zaman kita ini pemuda yang cintakan agama, cintakan Nabi Muhammad SAW dan meneruskan perjuangan Nabi Muhammad SAW. Dan semoga Allah jadikan media sosial yang kita gunakan menjadi asbab kita akan mendapat syurga yang tinggi